Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Cikgu harap masing-masing berada dalam keadaan yang baik. Jom pasal sejarah bersama cikgu. Pada kali ini, kita akan fokus kepada bab 4 tingkatan 3 iaitu untuk pentadbiran negeri-negeri Melayu tidak bersekutu. Dan pada sesi kali ini, kita akan pergi untuk tajuk ataupun subtopik yang terakhirlah untuk bab 4 ni iaitu 4.4 di mana kita akan melihat kepada sistem pentadbiran negeri-negeri Melayu tidak bersekutu. Okey, jom kalau kita nak tahu yang lebih lanjut apa bagaimana sistem pentadbiran di negeri-negeri Melayu tidak bersekutu, jom bersama dengan cikgu. Jom kita lihat pengenalan mengenai sistem pentadbiran negeri-negeri Melayu tidak bersekutu di mana jika ikutnya kita dah belajar pun dalam sesi sebelum ni mengenai bagaimana terbentuknya Perjanjian Bangkok 1909. Jadi, bila termenterinya Perjanjian Bangkok 1909 ni, cara tak langsung ia telah membawa perubahanlah kepada Kedah, Perlis, Kelantan dan Terengganu di mana keempat-empat negeri ini sekarang berada di bawah naungan British. Dan pada tahun 1914, kita lihat berlaku juga perubahan di Johor di mana pada waktu ni kita dah pun belajar dalam sesi kita sebelum ni di mana pada tahun 1914, Johor telah menerima seorang penasihat am British melalui perjanjian tu. Pada tahun 1914 kan, di mana konsul British telah tukar kepada penasihat am British. Ini menandakan yang British sudah masuk di dalam pentadbiran Johor. Dan bagi gabungan ni antara Kedah, Perlis, Kelantan, Terengganu dan Johor, maka ini lima buah negeri ini nanti kita kenali dia sebagai negeri-negeri Melayu tidak bersekutu. So kalau negeri orang sebut negeri Melayu tidak bersekutu ni ada berapa? So ada lima, empat daripada negeri Melayu Utara iaitu Kedah, Perlis, Kelantan dan Terengganu dan satu daripada Johor. So campur jadi berapa? Lima negeri-negeri Melayu tidak bersekutu. Jadi jom kita lihat kepada latar belakang negeri-negeri Melayu tidak bersekutu. Okey, bila kita menyentuh mengenai negeri-negeri Melayu tidak bersekutu ni, pertama kita kena ingat negeri-negeri Melayu tidak bersekutu ni dia tiada perjanjian. Macam negeri-negeri Selat, negeri-negeri Melayu bersekutu memang dia ada perjanjian dia. Dia ada pembentukan negeri-negeri Selat, dia ada pembentukan negeri-negeri Melayu bersekutu. Tapi untuk negeri-negeri Melayu tidak bersekutu ni, dia tak ada sebarang perjanjian. Sebab tu dikata sini, tiada ada perjanjian khas bagi mewujudkan gabungan ni. Gabungan ni negeri-negeri Melayu tidak bersekutu ni lah. Sebaliknya bersifat apa? Untuk membezakan pentadbiran ini dengan negeri-negeri Melayu bersekutu. So kita ada negeri-negeri Selat, kita ada tiga. Kan, kita ada Pulau Pinang, kita ada Melaka, kita ada Singapura. Lepas tu kita ada pula British bentuk pula negeri Melayu bersekutu. Negeri-negeri Melayu bersekutu ni yang kaya iaitu apa? Perak, Selangor, Negeri Sembilan dan Pahang. Kan, okey, jadi itu. Jadi, ya, selain daripada negeri-negeri yang disebut tadi tu, negeri Selat dan juga negeri Melayu bersekutu tu, itu inilah dia. Jadi kita labelkan dia, nak membezakan dia dengan dua persekutuan yang ada ni. Jadi kita labelkan dia sebagai negeri-negeri Melayu tidak bersekutu. Sebab tu kita tengok sini, tiada perjanjian khas. Kena faham tu. Kita tiada perjanjian khas untuk negeri-negeri Melayu tidak bersekutu. Dan yang kedua, lihat Pesuruh Jaya Tinggi. Okey, apa kaitan dengan Pesuruh Jaya Tinggi ni? Okey, kiranya negeri-negeri ni, maksudnya negeri Melayu tidak bersekutu, diletakkan di bawah Pesuruh Jaya Tinggi negeri-negeri Melayu bersekutu. So negeri-negeri diletak di bawah Pesuruh Jaya Tinggi negeri-negeri bersekutu dan Pesuruh Jaya Tinggi negeri-negeri Melayu bersekutu ni merangkap jugalah orang yang samalah sebenarnya ni, Gubernur negeri-negeri Selat. Orang yang sama ni, Pesuruh Jaya Tinggi British dan Gubernur Negeri Selat ni, dia adalah orang yang sama. Okey, kemudian yang ketiga, kuasa raja. Okey, kuasa raja di sini, raja negeri-negeri Melayu tidak bersekutu mempunyai kuasa lebih besar berbanding dengan kuasa raja di negeri-negeri Melayu bersekutu.
Ah, maksudnya sini apa? Sebab Negeri Melayu Bersekutu tu dah diletak di bawah persekutuan tu. Kan digabungkan di mana dia punya ketua atas dia adalah Pesuruhjaya Tinggi. Ah, tapi untuk kuasa raja untuk negeri-negeri Melayu tidak bersekutu ni, kuasa dia lebih sikitlah berbanding dengan kuasa raja di negeri-negeri Melayu Bersekutu. Dan yang ke lima, yang ke apa? Satu, dua, tiga, empat. Yang keempat, kita akan lihat kuasa autonomi. Kuasa autonomi ni di mana negeri-negeri Melayu tidak bersekutu ni tetap kedudukannya sebagai negeri-negeri Melayu di mana pemerintahan beraja dia yang bebas dan mempunyai kuasa autonomi lagi. Ha, dia tak macam negeri-negeri Melayu bersekutu. Ha, so dia ni sikitlah dia dia ada kuasa sikit. Kemudian usaha British gagal di sini di mana sebenarnya British ni cuba untuk nak gabungkan kedua-dua sistem pentadbiran ni. Tapi gagal. Sebab apa? Sebab ditentang oleh Raja Melayu. Sebab tu usaha British untuk menggabungkan kedua-dua sistem pentadbiran ni gagal. Dan yang seterusnya berasingan di mana pentadbiran negeri-negeri Melayu tidak bersekutu ni berasingan dengan negeri-negeri Melayu bersekutu. Negeri Melayu bersekutu ni dia punya pentadbiran lain. Dan pentadbiran untuk negeri-negeri Melayu tidak bersekutu ni dia lain. Dia tak gabung sekali ke apa tak. Dan benda ni, pentadbiran ni berterusanlah sehinggalah Perang Dunia Kedua. Selepas Perang Dunia Kedua baru digabungkan semua sekali. Tapi sebelum Perang Dunia Kedua ditadbir secara berasingan. Dan akhir sekali bersifat longgar. Apa maksud bersifat longgar ni? Di mana pentadbiran negeri-negeri Melayu tidak bersekutu ni bersifat longgar dan tidak ditadbir sebagai satu unit politik yang tunggal. Maksudnya bila dikata-kata di sini bermaksud dia tak macam negeri-negeri Melayu bersekutu. Negeri-negeri Melayu bersekutu tu digabungkan, empat negeri tu digabungkan dan ditadbir oleh satu unit politik. Dia menjadi satu unit politik. Kan, menjadi satu unit politik yang tunggal ni dah. Tapi untuk negeri-negeri Melayu tidak bersekutu, dia tidak bersifat macam tu. Sebab tu dia kata ditakbir, dia bukan ditakbir sebagai satu unit politik yang tunggal. So itu berkenaan dengan latar belakang negeri-negeri Melayu tidak bersekutu. So sekarang jom kita masuk, kita lihat pada pentadbiran negeri-negeri Melayu tidak bersekutu. Kita akan lihatlah satu persatu kelima-lima negeri ni. Pertama kita tengok pentadbiran di Perlis. Pentadbiran di Perlis ni memang kita kata bila diletak di bawah pentadbiran British, maka penasihat British pun terlibatlah di dalam secara langsung dan turut melibatkan pembesar tempatan. So dalam pentadbiran ni ada penasihat British dan ada juga pembesar tempatan. Dan untuk Perlis telah ada majlis mesyuarat negeri yang akan menjalankan pentadbiran dan dia akan dipengerusi oleh raja. Maksudnya Raja Perlis lah akan mempengerusi majlis mesyuarat negeri. Dan untuk kaki tangan perkhidmatan awam pula, kaki tangan perkhidmatan awam di Perlis ni terdiri daripada orang Melayu. Pada tahun 1931, kita dapat lihat di mana hanya ada 3 orang pegawai Eropah saja yang terlibatlah di dalam pentadbiran di Perlis ni. Dan setiausaha kerajaan merupakan pegawai tadbir terpenting di sini. Itu untuk pentadbiran di Perlis. Manakala pentadbiran di Kedah pula, sama macam di Perlis yang pertama ni, iaitu penasihat British terlibat secara langsung dan turut melibatkan pembesar Melayu. Sama di sini. Okey, yang kedua lain sikit lah. Yang kedua, Kedah tidak akan serahkan kepada mana-mana negeri lain tanpa izin bertulis dibuat oleh Sultan di Majlis Mesyuarat Negeri. Maksudnya negeri Kedah ni tidak boleh diserahkan kepada mana-mana negeri lain tanpa izin surat bertulis lah yang dibuat oleh Sultan di Majlis Mesyuarat Negeri. Dan Majlis Mesyuarat Negeri inilah sebenarnya yang menjalankan pentadbiran di Kedah semenjak tahun 1905 lagi. Dan untuk kaki tangan perkhidmatan awam pula terdiri daripada orang Melayu yang berkebolehan. Bukan samalah kaki tangan perkhidmatan awamnya. Cuma sini tak melibatkan kita kata pegawai Eropah lah. Dan yang terakhir sekali, setiausaha kerajaan merupakan pegawai tadbir terpenting, sama macam di Perlis. Okey, itu pentadbiran di Perlis dan Kedah. Jom kita lihat pula pentadbiran di Kelantan dan Terengganu. Di mana di Kelantan
Sama macam dua negeri di sebelum ni, iaitu penasihat British terlibat secara langsung dalam pentadbiran dan turut melibatkan pembesar Melayu. Di Kelantan, dia ada Majlis Mesyuarat Negeri. Sila cikgu tak buatkan kat sini. Okey, Majlis Mesyuarat Negeri ini dipengerusi oleh Sultan. Dan penasihat British merupakan anggota Majlis Mesyuarat Negeri ini. So, anggota akhirnya kita penasihat British ada di dalam ni. Majlis Mesyuarat Negeri tapi dipengerusi oleh siapa? Sultan. Okey, kaki tangan perkhidmatan awam pula. Terdiri daripada orang Melayu dan pegawai Eropah ada cuma dihadkan untuk memegang jawatan tertentu sahaja. Manakala Menteri Besar memainkan peranan pentinglah dalam pentadbiran di negeri ini. Okey, itu di Kelantan. Okey, kita pergi pula kepada Terengganu, pentadbiran di Terengganu. Di mana pentadbiran di Terengganu ni berlandaskan kepada Undang-Undang Diri Kerajaan Terengganu yang telah diluluskan pada tahun 1911. Undang-undang ni menetapkan bahawa ketetapan ataupun perundangan yang dilaksanakan tidak boleh dipinda. Maksudnya dibuat undang-undang ni yang dibuat ni tak boleh dipinda. Jadi penasihat British, penasihat British terlibat dalam secara langsung dalam pentadbiran dan turut melibatkan pembesar Melayu. So sama kan, sama macam negeri-negeri yang lain juga untuk penasihat British ni. Di Kelantan dia ada Jemaah Menteri dan Majlis Mesyuarat Negeri. Di mana Jemaah Menteri dan Majlis Mesyuarat Negeri ini akan diwujudkan bagi melaksanakan pentadbiran kerajaan. Dan akhir sekali tengok kaki tangan perkhidmatan awam ini terdiri daripada orang Melayu. Seperti juga di Kelantan, kita lihat pegawai Eropah dihadkan di dalam pentadbiran. Ada di dalam perkhidmatan awam dia, cuma dihadkan memegang jawatan tertentu. Okey, itu pentadbiran di Kelantan dan Terengganu. Kemudian kita lihat pula pentadbiran di Johor. Di mana dalam pentadbiran di Johor ni, kalau di di Terengganu tadi melibatkan undang-undang tubuh diri negeri dia, jadi di di Johor pun sama juga berlandaskan undang-undang tubuh kerajaan Johor yang telah dibuat pada 1895. Dan di sini dalam undang-undang tubuh kerajaan Johor ni, Sultan tidak dibenarkan untuk menyerahkan negeri dia kepada kuasa asing. Bermaksud di sini, Sultan tidak dibenarkan menyerahkan negerinya kepada kuasa asing. Dan pentadbiran ia dijalankan oleh Menteri Besar Setiausaha Negeri yang terdiri daripada orang Melayu yang menjadi jurucakap kerajaan yang rasmi. Jadi ni ya, jadi setiausaha dia terdiri daripada orang Melayu yang menjadi jurucakap kerajaan yang rasmi. Okey. Yang menjalankan pentadbiran dia pula ada dua majlis di sini, iaitu ada Majlis Mesyuarat Menteri dan juga Majlis Mesyuarat Negeri. Jadi dua-dua majlis inilah yang akan menjalankan pentadbiran di Johor. Dan orang Eropah dan Melayu dalam perkhidmatan kerajaan Johor dilayan sama taraf. Tapi keutamaan diberi kepada orang Melayu yang berkelayakan untuk memegang jawatan dalam pentadbiran. Okey, ini yang kita kata pentadbiran di Johor. Jom kita lihat pula pembentukan negeri-negeri Melayu Tidak Bersekutu ni atau NNMTB ni memberi kesan besar kepada perkembangan pentadbiran. Antaranya kita akan lihat nanti kesannya dalam tiga aspek utama, iaitu yang pertama ini iaitu pengekalan kuasa Sultan. Yang kedua ialah tentang penerusan sistem pentadbiran tradisional. Dan manakala yang ketiga ialah mengenai pengenalan birokrasi barat. Jom kita lihat dulu kesan dalam pengekalan kedudukan Sultan. Okey, bila kita sentuh mengenai pengekalan kedudukan Sultan ni, negeri-negeri Melayu Tidak Bersekutu ni sebenarnya tidak mengubah pun kedudukan Sultan ni. Kan? Dan Sultan ni still kekal lagi lah berada di puncak kuasa pentadbiran negeri. Sultan juga pada waktu ni mempunyai kuasa dalam agama Islam dan adat istiadat Melayu. Kedudukan pembesar pun kita lihat pada waktu ni kekal. Walaupun kita kata bidang tugasnya dah mula berubah sebab dah masuk nanti birokrasi barat dah masuk kan. Jadi bidang tugas ini dah berubah. Tapi dari segi kedudukan pembesar tu dia still lagi kekal lagi. Malah pembesar
dia tidak lagi boleh kutip cukai. Kalau dulu tugas dia boleh kutip cukai, cukai itu berada di bawah pembesar. Sekarang ni pembesar dah tidak lagi boleh kutip cukai dan pajak, tetapi pembesar-pembesar ni akan diberi allowance dan pencen. Okey, jom kita lihat pula kesan yang kedua, iaitu penerusan sistem pentadbiran tradisional. Okey, dalam sistem pentadbiran tradisional ni seperti kita ada pada waktu ni adalah sistem jemaah menteri, majlis negeri dan peraturan dalam undang-undang tubuh kerajaan diteruskan seperti biasa. Malah pembesar Melayu juga menjadi peneraju kepada sistem pentadbiran negeri ini. Dan pihak British pula akan membantu melalui peminjaman pegawai daripada perkhidmatan awam dari negeri-negeri Melayu bersekutu dan juga negeri-negeri Selat. Dan negeri-negeri ini juga dia mempunyai kuasa pentadbiran awamnya sendiri. Sebab dia bukan bentuk persekutuan ke apa tak. Setiap negeri ada pentadbiran dia sendiri. Jadi dia mempunyai sistem pentadbiran awamnya sendiri. Kita lihat pada kerajaan Kedah. Kita lihat kepada kerajaan Kedah, di mana kerajaan Kedah ni telah membuat perjanjian dengan kerajaan British, di mana menyatakan di sini bahawa apa, semua jawatan perkhidmatan awam hendaklah diisi oleh pegawai Melayu Kedah. Ini perjanjian yang dibuat antara kerajaan Kedah dengan kerajaan British. Okey, bila kita sentuh mengenai pengenalan birokrasi barat, so adalah penasihat penasihat British ni. So penasihat British ni dia akan menentukan dasar pentadbiran negeri. Hingga bila dia menentukan dasar pentadbiran negeri ni, inilah hingga nanti akan menyebabkan akan mengurangkan kuasa sultan dan juga pembesar. Malah melalui pengenalan birokrasi barat ni, diperkenalkan jabatan-jabatan baru bagi setiap negeri. Maka muncullah jabatan-jabatan baru. Macam pasukan polis pun diwujudkan. Dan urusan pentadbiran negeri sekarang ni mula mengikut cara barat. Dan di sini, bila diikut cara barat, kita akan lihatlah mahkamah sivil diperkenalkan dan pegawai-pegawai British mula dibawa masuk sebagai pegawai kerajaan pada waktu ini. Itu kita kata kesan dia, pengenalan birokrasi barat. Jadi di sini kita dapat lihatlah di mana dalam pembentukan negeri-negeri Melayu tidak bersekutu ni memang memberi kesan besar jugalah kepada perkembangan perkembangan pentadbiran kita, di mana perkembangan pentadbiran yang kita boleh lihat di sini ialah pengekalan kedudukan sultan, kemudian penerusan sistem pentadbiran tradisional dan juga pengenalan birokrasi barat. Jadi itu je yang cikgu boleh kongsikan bersama kamu untuk tajuk pada kali ini. Jadi bila kita habis bahagian ni, maka kita habislah untuk bab 4 ni, untuk tingkatan 3 ni, iaitu dan begitu juga untuk sesi kali ini, kita sudah pun menyentuh mengenai sistem pentadbiran negeri-negeri Melayu tidak bersekutu. Jadi cikgu harapkan sesi kali ini kamu akan dapat manfaatlah daripada sini dan kamu bolehlah ambil sedikit nota mengenai tajuk ni. Jadi itu je daripada cikgu. Semoga usaha kita diberkati dan kejayaan milik kita semua. So sebelum tu, jika kamu nak tahu lagi tentang video-video cikgu yang akan datang, jadi subscribe, like and share. So kita akan berjumpa lagi dalam sesi yang akan datang. So sekian, terima kasih. Bye.